Welcome back to my channel. Saya Madam Kira dari madamkira.com. Untuk video kali ini, saya nak share dengan korang semua saya punya vlog ke Penang. Okay, kepada korang yang belum subscribe, jangan lupa subscribe channel saya dan boleh bagi thumbs up kalau suka video ni. Okay, so staycation saya di Penang kali ini, saya stay di Hotel DoubleTree by Hilton Penang. So, as you can see, dia punya hotel memang besar dan saya suka sangat sebab dia bersih. Kelengkapan dia cukup, toilet dia pun besar. Katil pun ada dua, cukup untuk kita orang empat beranak. Dan brus gigi semua disediakan. Overall, nice lah. Saya boleh bagi 4 bintang untuk hotel ni. Okay, memandangkan saya datang ke hotel ni semasa PKPP, so saya tak berani sangat nak bawa anak-anak pergi ke tempat crowded. Bukan sebab PKPP tu, it's because yelah, risau kan COVID-19 belum reda lagi di Malaysia. So saya tak ada nak bawa ke tempat crowded. Saya just banyak stay dekat dalam bilik dan just keluar pergi makan. So untuk menghiburkan hati anak-anak, saya bawa diorang pergi mandi dekat swimming pool. Okay, kenapa saya berani bawa pergi swimming pool ni? Sebab sebelum masuk, of course lah, dia ambil suhu, dia minta list, and dia limitkan bilangan kids yang boleh mandi dekat sini. Actually dekat pool orang dewasa pun dia limitkan berapa orang boleh masuk setiap masa. Kalau tak silap saya, hari tu dia macam limitkan kepada less than 20 orang untuk masuk. Dan untuk kids pun ni dalam less than 15. So bagi saya okay, still boleh jaga jarak. Tak ramai pun masa ni. Dan as you can see, memang cantik. Anak pun happy. Ada macam playground, ada waterboom. Ha, waterboom ke apa-apa pagi ni. Dan dia punya aras air tu sangat cetek. So saya tak perlu risau sangat. Dan dia letak juga pasir tau dekat bahagian bawah swimming pool tu. So tak risau licin ataupun tak risau anak lemas ke apa. Boleh tunggu, saya just boleh tunggu kat tepi dengan tenang sambil-sambil pantau anak. Boleh lah me time. Okay, abang. Okay, sekarang ni adalah the next day. Saya nak bawa korang pergi makan dekat hotel ni, breakfast. Semalam after mandi-mandi tu, kita orang ada keluar juga. Just pergi cari makan je sebenarnya. Tak banyak berjalan sangat. Okay, so let's go. Kita nak pergi breakfast. Dua-dua semangat je nak pergi makan. Macam friend. Mana friend? Ayuh, kalau macam friend.
Dirty lah. Emil. Emil. Buat apa tu? Mana tak? Tak jauh dah. Ni tu tak punya fit. Hmm. Tak. Fit